tak? Ni gunfight di playlist. Ya, semalam kita tak ambil gunfight kat shipment. Cemas tu. Sniper only eh. I saw your glare. Come on bro. Dah sejak main sniper semalam pakai power lain macam. Eh tak ada nasib. Tengok tu. Ketak-ketak dia. Tak apa macam-macam TV. Oh kamu nak main atas ya. Menang, geng. Seronok pula kita.